Ada Tuan Pengerusi, saya bangkitkan peraturan mesyuarat yang sama, saya sokong itu, saya minta satu ruling daripada. Ya, saya akan buat keputusan di tingkat majlis. Betul, kita check handset lah. Ya. Kita semua handset. Sila, sila. Sila dulu. Tunggulah handset besok. Ha. Tengok apa ada. Tunggu handset. Handset kalau dia ada. Apa? Tak ada faham, faham tak? Ini salam pun. Kalau alah, check itu handset. Lah, kita kena buat tangan. Ha. Duduklah, kita buat tangan. Salam, Subang. Duduk. Ya. Hello, kita teruskan perbahasan kita. Ya. Lenggung. Terima kasih, Datuk dan Pertua. Saya ingat kita jangan bazirkan masa lah. Tumpu pada ini. Saya nak... Kau berani cakap batangan. Pecah beracun. Tuan ini kontrol apa kena batangan. Bohong lagi di dewan ini. Pembohong yang besar. Tuan apa? You nak apa? Apa masalah you? Tuan yang tua, ini dewan yang mulia. Tuan yang tua. Ini, ini. Ni, kena batangan. Ni, ya. Kena batangan. Salam duduk. Ya. Lenggung, sila. Jarang speaker. Sila lenggung, sila. Terima kasih Datuk yang Pertua. Saya nak merujuk maksud B7 Jabatan Perkhidmatan Awam. Jabatan Perkhidmatan Awam. Pertamanya saya nak ucap terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Apabila saya baca dalam tweet yang beliau sebut tadi bahawa masalah 18,000 para pelajar yang tidak mendapat tempat di mana-mana IPTA akan dibincangkan dalam kabinet, saya harap ini memberi kegelagaan kepada rakyat. Dan berkaitan dengan maksud B7 ini, kita tahu ya, sila lenggung. Kita tahu bahawa pendidikan kita tahu pendidikan penting dan ia merupakan pelaburan yang baik pada negara. Sebab itu dengan jumlah yang diperuntukkan ini, saya fikir dan cadangkan kepada pihak kerajaan untuk memikirkan semula supaya ia jadi tambah, kerana dia dapat memberi peluang kepada ramai para pelajar yang berteriakan untuk melanjutkan mana-mana pelajaran mereka ke mana-mana institusi. Dan sudah tentu juga saya percaya dan berharap untuk kerajaan memikirkan untuk kalau kita fikir bahawa menghantar pelajar-pelajar kita ke di negara-negara Eropah misalnya melibatkan perbelanjaan tinggi, barangkali dalam kursus yang sama boleh ditukar ke negara lain misalnya di Indonesia atau negara-negara yang kurang kos pendidikan ini. Dan untuk itu juga saya minta penjelasan daripada menteri, kalau tak dapat lisan mungkin bagi bertulis, untuk menyenaraikan negara-negara yang kita hantar pelajar mengikut keutamaan dan bidang khusus yang dimasukkan. Jadi supaya kita dapat melihat. Dan selain daripada itu juga saya berharap supaya pihak kerajaan untuk mengkaji supaya dapat menambahkan peruntukan bagi membolehkan anak-anak kita dapat melanjutkan pelajaran. Terima kasih, itu saja. Ya, Batu. Terima kasih. Saya sebelum pengerusi, sebelum saya kita teruskan, saya nak tahu kita bahas B4, 6, B7 atau